Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya nak bincangkan soalan tutorial 2, soalan tutorial nombor 2 daripada tutorial 3, electric current and direct current circuit. Kita dah chapter 3, diam tak diam, kita dah chapter 3 pada minggu yang ketiga. Okey, so ini adalah berkaitan dengan subtopik 3.2 iaitu Ohm's law and resistivity. Okey, so nombor 2 ni adalah berkaitan dengan Ohm's law. Saya terus pergi pada soalan. Soalan diberikan potential difference V, okey, dan diberikan R 15 ohm, resistance of the resistor 15 ohm, discharge current. Ini berkaitan dengan Ohm's law saja. Kalau ditanyakan what is Ohm's law state that potential difference directly proportional to the current when temperature is constant. Bukan V dengan IR tu tidak tepat, Okey. Okey, so diberikan V sama dengan 12 volt, itu potential difference. Okey, R equals to 15 ohm. Ini sangat mudah. Daripada V sama dengan IR. Okey, I sama dengan V over R. Terus masuk nilai saja, mudah. V saya 24, R saya 15. Saya keluarkan kalkulator saya. Okey. Sekejap ni. Saya matikan dulu. Okey. 24 divided by 15, kita dapat 1.6 ampere. Okey, itulah current. Kemudian B, the potential difference of 8 volt. V potential difference 8 volt. Okay, applied across metal wire with a uniform cross-sectional area. Saya padam dululah, ke ataskan sikit. Okay, cross-sectional area 0.08. A besar, capital A equal to 0.08. Bagi pelajar saya yang masih tak tahu nak tukar unit, tengok hati-hati. Mili adalah darab 10 kuasa negatif 3, tapi ada kuasa 2, so darab 10 kuasa negatif 6 millimeter square, Kemudian length L sama dengan 0.5 meter. Please label your information correctly. Letakkan label dia yang betul, unit yang betul. Determine resistivity. Resistivity diberi sebagai rho. Okay, di mana electric current flow I sama dengan 1.2 ampere. Okay, mudah saja ni. Gunakanlah formula rho dan juga cari R. Kita keluar dulu formula rho. Rho equals to R darab A, resistance, times cross-sectional area divided by length. Tapi R tak tahu. Saya kena cari R daripada V dengan IR. So, R sama dengan V atau potential difference over current. Okay, so kalau nak tunjukkan apakah
gambar di sebalik soalan nombor 2B ni, gambar dia, ini satu wire, saya besarkan wire ni. Ini cross sectional area of the wire. Cross sectional area of the wire. Be very careful kalau diberi diberi radius, kena dah cari A sama dengan pi R kuasa 2 ya. Tapi ni A dah diberi. So ini adalah A. Ini adalah length of the wire itself. Okay, so the resistivity ada kaitan dengan area, cross-sectional area dia, ada kaitan dengan length dia. Lebih besar length dia, resistivity akan lebih kecil ya. Okay. So kita boleh tengok kat sini macam mana kita nak lukiskan, tuliskan. So cari R dulu. Dapatlah nilai R kita sama dengan V saya adalah, saya tak buat sini lah. V saya adalah 8, current adalah 1.2. Saya masuk kalkulator, 8 bahagi 1.2. 8 volt divided by current 1.2, jawapan saya 20.3 adalah 6.67 unit dia ohm. Okay, so saya cari yang soalan tadi, nak cari resistivity rho. So rho sama dengan R adalah 6.67. Area saya 0.08 darab 10 kuasa negatif 6. Saya ketepikan dulu yang ini. Sebelah sini. Okey. Okey. 0.08 darab 10 kuasa negatif 6 bahagi dengan length saya 0.5. Okey, so dapatlah jawapan 6.67 tadi darab dengan 0.08 times 10 to the power of negative 6 bahagi 0.5. So saya dapat 1.067 ataupun 1.07 pun boleh diterima lah. 1.07 darab 10 kuasa negatif 6. Unit bagi resistivity saya adalah ohm darab dengan meter. Sebab R adalah ohm, area meter squared bahagi dengan meter, so tinggal ohm meter. Ohm meter. So inilah dia soalan nombor 2 yang ada kaitan dengan subtopik 3.2 iaitu resistivity and Ohm's law. Thank you very much.